malam kita makan nasi unta. Makan nasi unta lah. Marhaban ya marhaban. Ya marhaban ya marhaban. Marhaban ya marhaban. Nasi unta. Si unta si unta di unta. Di jalan unta, unta tak ada unta apa unta tak ada unta tak ada pada kita makan nasi unta. Macam food katanya. Macam-macam food ada kat sini. Malaysia punya food, Indonesia punya food, Itali dan macam-macam. Macam-macam dah. Macam-macam dah. Datang dekat sini, the Four Season cereal. Jumpa, ha, nampak tu. Terbaik eh. Korang Google lah, pergi datang sini. Okey, assalamualaikum. Kepada siapa-siapa yang jemaah daripada Mekah ke Madinah, cari barang-barang jumpa apa saja, ha? Boleh datang dekat kedai Mak Kilau Madinah. Jangan lupa pintu 339. Pintu 339. Straight je nak pergi straight ke? Pandang belakang kan? Lidar Al-Munakarim belakang lidar. Dekat mana? Belakang Lidar Al-Munakarim bawah Hotel Imar Royal. Kedai Mak Kilau Madinah. Jangan lupa kawan-kawan datang Madinah di sini kedai. Jom. Sini tunggu. Jom. Lihat. Aduh, banyak lah. Ada sejadah, ada abaya, ada jumpa lagi. Masya Allah. Jangan lupa kawan-kawan datang Madinah di kedai Mak Kilau Madinah. Mak Kilau. Harga murah. Four season. Harga Mak Kilau.